Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera, salam kuasa ketiga. So, macam biasalah, jika audio jelas, boleh tolong maklumkan kepada saya, share ramai-ramai dan juga sertai telegram saya, Regi Jesse Rita Udin. Baik, saya terbaca satu artikel di FMT, Free Malaysia Today, yang memetik satu kenyataan yang dibuat oleh Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Dan Zahid berkata, kekalahan di Sungai Bakap bukannya penghujung jalan buat kerajaan perpaduan. Okey, so saya baca sedikit, kemudian saya ulas. Saya terjemah sambil saya bacalah. Okey, Zahid berkata, kekalahan Pakatan Harapan di Sungai Bakap semalam tidak menandakan penghujung jalan buat kerjasama UMNO dengan PH ataupun Kerajaan Perpaduan. Kemudian dia berkata, kita terima keputusan Sungai Bakap sebagai keputusan rakyat. Ini bukannya lebih macam biasalah. Okey. Kemudian Zahid mengingatkan ahli UMNO keperluan untuk membuat perubahan untuk mendapatkan sokongan pengundi. Zahid mengingatkan ahli UMNO keperluan untuk membuat perubahan bagi menarik balik sokongan pengundi. Ya, saya akan ulas ya. Dan dia beritahu, kita mesti ingat bahawa politik hari ini bukan hanya berkenaan pembangunan, tetapi juga isu dan sentimen yang kita mesti perjuangkan. Okey. Zahid ni, dia tak faham isu sebenar. Kalau anda ikut ya satu teori yang memang bukan teori, tapi memang it is established, memang sudah terbukti lah. Apabila kita dilanda satu kejutan atau satu kesedihan, grief ya, kita melalui empat peringkat, ya, terutamanya satu kejutan berupa kesedihan, ya. Kekalahan pun adalah satu kejutan berupa kesedihan, especially kekalahan Sungai Bakap. Tak sampai pun 20 tahun DAP dan PKR mentadbir, dia sudah alami situasi pertama. Ya, dan biasanya it is a cycle of 16 to 20 years, di mana China bila dia ubah fikiran, memang ada masalah besar buat parti yang mereka sebelum ini sokong. Ya, so kurang dari 50% China keluar mengundi di Sungai Bakap. Jadi ada empat peringkat dalam kejutan berupa kesedihan. Ya. Pertama adalah terkejut. Tak boleh fikir. Dia terkejut. Dia akan makan masa. Dalam masa tertentu dia akan terkejut. Kemudian fasa kedua, dia akan tercari-cari. Okey. Kemudian yang ketiga dan keempatlah. Okey, dia ada fasa dia lah. Saya tak mahu masuk mendalam. Now, saya fikir Zahid ni terkejut sampai dia tak boleh berfikir dengan baik. Dia bercerita, dia beri nasihat kepada ahli UMNO. Dia beri nasihat kepada ahli UMNO bahawa mereka perlu melakukan perubahan untuk tarik sokongan. Semua orang tahu UMNO perlu lakukan perubahan untuk tarik sokongan. Perubahan apa tu? Perubahan kepimpinan. Semua orang tahu ada unsur salah guna kuasa bagi melindungi Presiden UMNO supaya jawatan dia tidak ditanding. Salah guna kuasa di peringkat kerajaan. Itu saya dah ulas, saya tak mau, malah nak masuk. Ya.
Semua orang tahu bahawa jika pada pemilihan UMNO yang lepas ada pertandingan, Zahid memang out. Semua orang tahu majoriti dalam UMNO, majoriti MP, majoriti bahagian, majoriti cawangan, malah ketua-ketua cawangan, ahli-ahli UMNO ada adun duduk berkempen secara terbuka buat Perikatan Nasional. Ahli-ahli UMNO duduk di belakang hadir dalam ceramah Perikatan Nasional di Sungai Bakap dan juga PRK-PRK lain. Semua orang tahu kepimpinan UMNO tidak mewakili UMNO dalam erti kata sebenar. Macam-macam lagi orang tahu. Penipuan-penipuan Zahid. Cara luar tabi'i Zahid telah dibebaskan. Dilepaskan, sorry. Daripada 47 pertuduhan. Dan macam-macam lagi. Ya, so, semua orang tahu benda tu. Tetapi orang ni, dia beri nasihat kepada orang lain. Kena bawa perubahan. Sedangkan semua orang dah tahu apakah perubahan yang perlu. Dan disebabkan tidak berlaku perubahan itu, iaitu perubahan kepimpinan utamalah, anda lihat sokongan dari UMNO makin bocor ke Perikatan Nasional secara konsisten daripada PRU15. Sekarang mungkin sokongan terhadap perikatan sudah mencecah 80%. So, saya rasa Zahid terkejut sampai tak boleh berfikir. Semua orang tahu ideologi UMNO tidak serasi, tidak bertepatan dengan ideologi DAP. Kalau ideologi DAP, dia nak negara sekular. Negara sekular bermaksud akhirnya perkara-perkara seperti agama rasmi, hak istimewa berdasarkan kaum, berdasarkan agama, semua tidak akan diiktiraf jika berjaya dilaksanakan. Ini terus bercanggah dengan ideologi UMNO yang kononnya untuk perjuangkan agama, bangsa dan negara. Jadi bila ideologi bercanggah dan awak nak duduk dalam satu kerajaan, semestinya awak duduk atas meja bulat atau di meja bulat dan bincang satu pentas ideologi bersama, cari titik tengah untuk tadbir negara. Ini tidak. Satu, dia bawa pergi hala lain. Dia macam kuda, dia bawa pergi hala lain. Satu lagi, tarik pergi hala lain. Bila dua kumpulan tarik pergi dua hala, akhirnya apa akan jadi? Akhirnya akan retak. Dan memang ada keretakan. Memang ada keretakan. Pengkritik kerajaan, siapa? Orang-orang UMNO. Ketua Pemuda UMNO. Puat Zarkashi, ahli-ahli MKT, orang-orang Zahid, pengkritik utama. Ya. Isu BlackRock, siapa yang antara pengkritik utama? Puat Zarkashi. Ketua Pemuda UMNO. Ya. Isu stalking, siapa yang cetuskan yang memang sampai benda tu menggila? Ketua Pemuda UMNO. Macam-macam kritikan terhadap Rafizi, siapa? Ahli-ahli MKT, orang kuat Zahid. Memang retak. Okay. So, semua ni orang tahu. Bila orang tahu, tapi orang lihat kerajaan memperbodohkan dan terus berpura-pura seolah benda ni tidak wujud, orang tak layan dah. Sebab itu saya dah berulang kali, tapi kerajaan tak mau dengar. Berulang kali saya beritahu. Rakyat dah terhimpit, terlalu marah, terlalu putus asa, terlalu resah, ya, terlalu muak. Mereka dah buat keputusan dah. Mereka tak baca berita, kalau baca tajuk je. Mereka tak ambil tahu banyak benda. Bahan-bahan politik mereka tak mahu layan. Mereka cuma tunggu masa. Itu pilihan raya, khususnya PRU16 yang ditunggu-tunggu. Bila anda sudah ada rakyat yang dah putus asa dan tak dengar, macam mana anda boleh lakukan apa-apa untuk ubah mereka sedangkan mereka tak mau dengar? Ini adalah satu masalah yang
akan dihadapi oleh PH dan UMNO menuju ke PRU16. Saya rasa majoriti rakyat takkan dengar lagi. Dia takkan ambil tahu lagi. Kalau berita-berita utama, dia setakat baca headline dan ini saya dah lihat. Dan mereka, alternatif pun mereka tak mau dengar. Mereka dah buat keputusan, dah terlalu muak. Sebab setahun setengah ditipu hidup-hidup, diperdaya, benda janji tidak ditepati, benda tak masuk akal. Kerajaan seolah-olah tak dengar rakyat, melakukan perkara yang memarahkan rakyat, yang menyeksa rakyat. Kerajaan dilihat berat sebelah, cakap lain buat lain, kemudian cakap benda-benda yang tidak membawa apa-apa makna, melakukan benda-benda seperti ya hari ini cakap sokong Palestin, esok melibatkan syarikat yang terlibat dalam pembekalan senjata, macam-macam lagi, harga kos sara hidup, dasar-dasar cukai, subsidi yang tak masuk akal, tidak waras dari sudut prinsip ekonomi, dari sudut masa di mana ianya dilaksanakan. Bila rakyat dah terlalu lama dalam keadaan itu, dia putus asa, dia dah marah, dia tak mau dengar. Bila dia tak mau dengar, dia tercepat teruja. Boleh berlaku kekacauan. Saya tidak tolak kemungkinan. Dan mereka tunggu je. So when you have people who are not listening, tomorrow if you make changes, how do you expect your changes to be recognized by these people who are not listening? Bila orang dah tak dengar, esok kalau awak lakukan perubahan, dah awak dicap penipu, macam mana awak nak orang yang tak mau dengar dan tak dengar ni untuk menilai perubahan anda? Zahid tidak sedar. Ideologi tak sama. Bila orang dalam UMNO beritahu kepada DAP, tolong gugurkan ideologi negara sekular anda, apa Anthony Locke kata? Kami tidak akan gugurkan. Sedangkan agenda sekular itu bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Daripada menyokong ahli-ahli UMNO atau pemimpin UMNO yang minta DAP untuk gugurkan agenda sekular, Zahid kata apa? Benda itu tak payah sentuh. Move on. So macam mana Zahid boleh dikatakan mewakili ahli-ahli UMNO, pemimpin-pemimpin utama UMNO yang sedang menyerang kerajaan, sedangkan dia melakukan perkara terbalik yang tidak dimahukan oleh majoriti dalam UMNO? Macam mana Zahid boleh kata jangan ungkit lagi isu negara sekular, sedangkan awak memimpin sebuah parti yang dikatakan memperjuangkan agama, bangsa dan negara, yang terang-terang bertentangan dengan agenda sekular? Macam mana dua parti yang mempunyai agenda ideologi yang bertentangan boleh duduk di satu pentas untuk tadbir urus negara bersama tanpa cari kata sepakat pentas ideologi yang akan digunakan? So, apa yang kita lihat di Sungai Bakak adalah apa yang telah saya beritahu berulang-ulang kali. Rakyat sudah tidak mahu dengar. Sebab itu PRN 6 negeri, sebelum 6 negeri, Anwar berkempen pergi sana ceramah sini 9 bulan tak ada hasil. Daripada PH campur barisan pegang 60% kerusi, dia terus kalih kepada Perikatan Pegang 60% kerusi. Kemudian PRK-PRK seterusnya, dan PRK Sungai Bakak ni banyak wang dibelanja oleh PH, banyak kempen dia, banyak janji dia, banyak benda yang ditabur. Dalam keadaan bersatu, akaun dia dibeku. Tapi akhirnya apa yang berlaku? Majoriti Perikatan Nasional meningkat hampir 3 kali ganda. Sebab apa? Rakyat tak mau dengar. Bila orang tak dengar, awak cakap apa pun orang tak mau ambil tahu. Jadi kalau awak sebut benda-benda yang baik, benda-benda yang orang nak patut dengar pun, orang tak tahu sebab mereka tak mau dengar.
Ini saya dah beri amaran kepada kerajaan lama dah. Bila awak sudah wujudkan satu society, satu community, satu rakyat yang tak mau dengar, awak yang akan rugi. Awak yang akan rugi. Sebab sekarang kau kena buat balik rakyat itu supaya dengar, pertimbang. Tapi bila orang dah tak mau dengar, dah terlalu muak, terlalu marah, tak mau dengar, dah cap awak penipu dan sebagainya, awak buatlah macam mana pun amat sukar bagi mendak minta orang dengar. Dan ini terutamanya setiap 16 hingga 20 tahun diperhati di kalangan orang Cina. Bila mereka dah tak mau dengar, mereka give up, sukar untuk mereka berubah balik. Sekarang saya lihat mereka tengah cari landasan baru. Bukan semua, tapi hampir separuh duk cari landasan baru. So you are in trouble. Dan keretakan memang wujud antara UMNO dengan PH, dan kepimpinan UMNO tidak mewakili parti itu secara keseluruhannya, dan parti itu makin pupus. Dan saya jangka pada PRU16 dia akan hilang lagi 10 hingga 12 kerusi. No. So Zahid ni dia tengah cakap apa ni? Cuba korang pergi tanya Zahid. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.